Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, kita bertemu lagi dalam channel saya. Kali ni kita bicarakan tentang koleksi mainan saya. Sebelum ni saya dah cerita pasal Transformer, pasal koleksi Shell, pasal koleksi kereta Volkswagen, dan pada petang ni saya nak cerita pasal MotoGP. Saya adalah peminat tegar MotoGP. Dan bukan MotoGP saja, Cup Prix pun memang saya minat. Dan motor pun saya minat. Motor pun saya minat. Ini motor yang sebenar lah. Ada lagi motor lain di kampung. Tapi kali ni kita bincang, kita cerita pasal koleksi MotoGP. Okey, ini koleksi MotoGP Valentino Rossi. Valentino Rossi, Maestro. Okey, kemudian dia ni memang cantik lah. Saya suka tengok. Saya walaupun mainan, tapi saya asyik tengok. Dia boleh pusing tayar apa semua. Dan harga dia ni kalau tak silap saya RM59.90. Saya beli. Hari tu saya pergi kedai, dia ada 3 lah. Ni satu lagi koleksi Casey Stoner Ducati. Saya beli. Kemudian satu lagi koleksi Nicky Hayden. Nicky Hayden, arwah Nicky Hayden. Okey. Ini koleksi Nicky Hayden. Memang cantik ya. Dia ada spring semua. Semua motor ni dia buat replika cantik lah. Boleh pusing tayar, spring. Okey. Cantik. Okey, cantik ya. Okey, ni pun ada spring semua. Okey. Okey. Dan ada satu lagi koleksi MotoGP moto iaitu CBR 1000 RR. Ini saya beli kalau tak silap saya RM50. Rasanya RM50. Koleksi CBR. Okey, kemudian ada lagi koleksi MotoGP saya. Ini keluaran Maestro, tapi dia macam hadiah kalau beli minyak Shell ni kalau tak silap saya. Hari tu saya beli. Rasanya benda ni RM32 hari tu. Saya beli. Beli minyak Shell dan kena beli motor ni kali. Okey, dan paling besar sekali, inilah koleksi yang paling besar sekali. Ini memang besar. Tengok tangan kita besar mana. Ini paling besar lah. Paling besar. Okey, ini saya beli kalau tak silap saya beli 140. Siap dengan exhaust di bawah dia tu. Brake dia memang dia buat ni bila lagi besar lagi lah tu dia buat. Cermin depan, lampu. Okey, ini besar. Ini CBR 929. Ini tayar dia, kita tengok tayar dia. Okey, kemudian kita tengok dia punya ni, macam tu, tengok dia punya apa ni dia panggil, swing arm dia tu macam ada bekas-bekas welding tu. Sebiji rantai. Walaupun rantai tu tak berpusing tapi nampak macam real. Okey, kemudian kita tengok enjin dia. Dia buat replika pun macam betul lah dia buat. Ini berabuk sebab duduk dalam almari. Lama tak cuci. Macam sebiji motor betul lah. Okey, kemudian ada di sebelah sini kita tengok exhaust dia. Okey. Saya rasa selesa, saya rasa seronok. Inilah minat saya. Saya rasa seronok bila walaupun ianya mainan, tapi saya rasa seronok. Kadang-kadang 5-6 bulan ataupun setahun sekali saya buat keluar, saya cuci pun saya rasa seronok. Saya suka tengok. Saya rasa seronok. Okey.
Semua boleh ada, boleh tu tengkuk. Okey. Ini adalah koleksi MotoGP saya. Dan setiap kali kalau saya jumpa motor, saya akan belilah. Saya akan beli. Bukan saja motor-motor GP lah, tapi segala jenis motor saya akan beli. Vespa ke, saya akan beli semua benda lah. Sekarang ni ada koleksi 125Z. Tu ada 125Z. 125Z pun ada juga, saya belum dapatkan lagi. Saya tengok replika RXZ pun ada. V4 pun ada. Nanti saya akan belilah. Saya akan beli dan saya akan simpan. Saya akan letak di satu sudut almari di rumah saya, di satu ruang dalam museum mini tentang barang koleksi saya. Okey, itu saja cerita saya. Jangan lupa subscribe supaya anda dapat cerita yang terbaru daripada saya. Assalamualaikum warahmatullahi